Baru hanya supaya teman dia aja mbak. Alah ilah. Apa? Wow. Ya, pi tiang. Wow. Tiang ah. Tiang. Tiang. Iya. Tunggu. Baju baru santap berpes ke rumah. Apa ni yang liang? Dona menarik. Ah, kuat. Menarik kuat. Gitu. Kalau lu buat macam ni dua. Tadinya ndak satu mendoan supaya terbalik dah. Yeah. Awak satu tadi? Ya, tapi ndak tahu hello terbalik adanya bayi limu lah. Abang. Oi banyak ada mak makan enggak? Jangan. Mak makan lah. Ambil dah. Ha. Ugirang lawai. Ini ugirang lawai. Kalau bawa nak lo ngecek dong, amanca. Lala. Abi dua le jual le pelang. Abi dua le. Dua kantong. Dua kantong. Si palang dua kantong mantang kapasah. Okay.